Terima kasih Datuk Seri Amtura kerana turut memberi panggung saya membahaskan uh, masuk B20, P20 Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komoditi. <coughs> uh, kalau kita melihat daripada sumbangan hasil komoditi negara ini sangat penting kepada hasil kewangan negara kita didapati pada tahun 2017 sebanyak 97.2 bilion dan pada 2018 dijangka 96.3 bilion. Saya ingin tahu apa punca berlakunya anggaran kekurangan hasil apakah ini disebabkan penurunan harga komoditi utama negara kita dan apakah usaha kerajaan untuk meningkatkan hasil komoditi negara kita untuk menambahkan pendapatan hasil negara dan apakah jenis industri hiliran yang telah diwujudkan untuk memastikan hasil tanaman komoditi kita dapat mengeluarkan hasil yang bertambah untuk kepentingan negara. Menyentuh butiran 0100100 yang mana berkaitan dengan pengeluaran Uh, kemajuan industri komuniti, kita lihat uh, hasil daripada keluaran minyak sawit, getah, kayu kayan koko, lada, kenaf dan sebagainya saya ingin tahu sejauh mana teknologi terkini telah digunakan untuk penghasilan produk yang berasaskan komuniti ini supaya nilainya lebih tinggi dan apakah kerjasama yang telah dibuat dengan negara serantau dan apakah halangan uh, dagangan yang menyebabkan uh, apa, hasil uh, uh, produk kita mungkin menyebabkan saingan terutama di peringkat antarabangsa. Saya ingin menyentuh juga berkenaan dengan butiran 1010200 Lembaga Kenaf dan Tembakau Negara yang mana kita melihat dalam peruntukan bajet 2018 ini tidak ada penambahan. Jadi saya ingin tahu apakah pencapaian daripada uh, hasil komoditi uh, ini dan apakah uh, halangan atau pencabaran utama uh, terhadap komoditi utama ini iaitu Kenaf dan tembakan negara. Dan saya ingin menyentuh juga berkenaan dengan 01030 lembaga kokoh lembaga kokoh Malaysia LKM Uh, sejauh mana industri ini uh, apa, memberi sumbangan yang besar kepada uh, pendapatan negara kita dan apakah uh, apakah hasil ekspor dan yang kita telah berjaya hasilkan dan apakah industri-industri yang hiliran yang telah kita wujudkan uh, untuk menambahkan hasil daripada hasil koko negara kita dan kalau kita lihat dalam bajet uh, untuk 2018 ini uh, di mana peruntukannya berkurang Kurang daripada 25 juta 752 ribu kepada 25 juta ribu. Kenapa berlaku demikian? Apakah masalahnya? Dan saya ingin menyentuh juga berkaitan dengan 030500 berkaitan dengan bantuan musim tungkujuh. Uh, yang mana melibatkan 440,000 ribu pekebun kecil yang di mana dengan uh, sebelum ini diperuntukkan 261 juta. Saya ingin tahu berapa jumlah pekebun kecil yang telah berdaftar setakat ini dengan uh, pejabat uh, wilayah LGM ini dan uh, pe bila ke tarikh akhir sebab kita dimaklumkan bantuan ini akan diperlukan untuk bulan November Disember dan Januari jadi setakat ini apakah berapa peratus daripada jumlah pekebun kecil ini telah berjaya didaftarkan dan saya ingin tahu juga berapa buah ke pejabat wilayah LGM ini yang beroperasi untuk pendaftaran bagi setiap negeri sebab apa yang saya tahu contohnya di Kelantan pejabat ini seolah-olah meletakkan tidak merangkumi keseluruhan parlimen ataupun kawasan terutama di kawasan yang ramai pekebun-pekebun kecil mereka terpaksa bertumpu kepada satu pejabat, contohnya di Macang. Jadi hampir keseluruhan pekebun kecil terpaksa pergi ke Macang. Ini adalah satu yang tidak sesuai terutama bagi mereka yang berada di jauh pendalaman. Jadi saya ingin tahu kenapa pejabat wilayah LGM ini tidak dibuka di setiap kawasan atau parlimen untuk memudahkan pekebun-pekebun kecil ini. Dan begitu juga saya ingin tahu berapakah jumlah daripada mereka yang berdaftar yang telah ditolak permohonan permohonan mereka ha, kerana atas sebab-sebab yang tertentu mungkin kerana resit yang tidak sah ataupun resit pembelian yang tidak. Uh, resmi. Uh, dan masalah yang saya dapati daripada rakyat sendiri saya sendiri yang mengadu isu berkaitan dengan permohonan bantuan musim bantuan musim tekujur ini ialah apabila mereka pekebun-kebun -pek kecil -pek -pek tidak mendapat resit yang sah daripada pembeli-pembeli getah yang uh, yang di kampung yang tidak mem, yang hanya tulis di kertas biasa dan Resik seperti ini tidak diterima oleh LGM. Jadi menyebabkan ramai mereka yang tidak dapat membuat permohonan. Jadi macam manakah mekanisme yang boleh dibuat oleh pihak LGM untuk memudahkan terutama pekebun kecil yang miskin ini yang mereka sepatutnya layak mendapat bantuan tetapi kerana halangan yang kecil ini mereka uh, tertolak ataupun gagal untuk mendapat bantuan. Saya ingin penjelasan uh, macam manakah perancangan pihak kementerian dalam apa dalam menyesalkan isu ini. Uh, juga uh, saya ingin tahu tentang apa uh, berkaitan dengan kemajuan perindustrian kayu Malaysia lembaga perindustrian kayu Malaysia 040300 uh, yang mana mendapat uh, pandap uh, peruntukan 2.5 juta. Jadi saya ingin tahu sejauh mana uh, uh, hasil apa ekspor yang telah didapat apa didapati hasil daripada industrian kayu ini dan uh, kalau kita lihat kita negara kita uh, industri kayu ini di antara cabaran utamanya kita sudah kekurangan uh, apa bahan ataupun kayu yang apa yang balak terutamanya uh, jadi apakah potensi masa depan uh, pen, uh, sejauh mana terutama daripada pokok-pokok getah yang kita tanam yang telah kita usahakan untuk menghasilkan industri uh, pabuk dan sebagainya uh, yang boleh kita manfaatkan untuk mendapat pendapatan hasil yang begitu banyak dan saya ingin tahu sebagai kawasan yang bersempadan dengan negara Thai saya ingin tahu uh, apa sebanyak manakah jumlah hasil ekspor perkayuan Uh, melalui pintu uh, uh, kepada pintu masuk melalui uh, daripada rantau panjang ke negara tai uh, dalam pengeksportan kayu kita dan uh, apakah perancangan pihak kementerian untuk jangka panjang untuk memastikan industri kayu ini kita terus uh, berkembang dengan mampan supaya industri ini akan memberi manfaat yang besar untuk generasi akan datang jadi itu saja Datuk Seri Yang terima kasih ya Kelana jaya Terima kasih Datuk Perusi. Saya akan ber